Look at these big fish, Lucky. Where's the jellyfish? We'll find them. Look at these big fish. They're pesky. See them. Put their mouths and see. You want to do it? Hey, seahorse here. Yeah, just because alone. Oh, so it's that escalator. Ni kenapa ni mak? Si baskets ni. Ni macam kasar aku tengok. Eh, tadi ada stingray besar. Mana? Mana saya stingray ni tak tengok. Haa, ni? Look at the stingray. Mana sini? 1, 2, 3. Okay. Alu kamera tak apa, sambil ni. So we are at AQWA, actually the Aquarium of Western Australia, to see all the fish and other fish and shark. 41 Fisherman 42 will be with Sydney, but we are in Perth. So big. Shark. Baby shark, do. Action betul dia. Ada ikan ikut lah, tak tahu. Dia takkan diserang. Ada protection. Tu nak tengok ratio. Tak nampak. Okey. Pegang kat belakang. Tak cantik mah. Cantik. Gelap. Oh, gelap. Di sana ya. Gelap.
letak tangan kat sini. Nak bezakan skala. Oh my god. Tak, dia punya tentu tu, so dia kenapa dia rapat kan? Dia tak nak makan kot sekarang. Baby dia dah Sius, boleh tidur ke? Okay? Kat belakang. Mana muka dia? Moniha. Apa pula? Kan ekor dia panjang. Mereka boleh hidup aman sejahtera bersama-sama. Nanti dia sama-sama. AQWA at the CB of AQWA Aquarium. We are looking at the people who's fishing over there. Oi.